Hospital Pendang perlu disegerakan kerana hospital ini telah diluluskan peruntukan dalam rancangan Malaysia ke-9, rancangan Malaysia ke-10 dan juga dalam bajet 2016 oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri umumkan peruntukan 200 juta lebih untuk pembinaan Hospital Pendang. Sampai sekarang hospital ini kita nak tahu progres dan status dia sama ada dibangkitkan ataupun diteruskan atau dibekukan buat sementara waktu. Saya bagi pihak penduduk Pendang dan juga wakil rakyat yang dipilih oleh rakyat Pendang menyarankan kepada pihak kerajaan supaya meneruskan Hospital Pendang ini kerana mempunyai kepadatan penduduk lebih kurang 150,000. Walaupun pengundi hanya 75,000 tetapi keseluruhan penduduk di Pendang lebih kurang 150,000 yang mendapat rawatan perubatan di luar daripada daerah Pendang. Hanya Pendang satu-satunya daerah yang tidak mempunyai hospital dalam negeri Kedah. Lain semua apa ni daerah sudah mempunyai hospital. Daerah Sik, daerah Yan, daerah Padang Terap, Kubang Pasu, Alor Stang, Sungai Petani, Kulim Banak Baru, semua dah ada hospital kecuali daerah Pendang. Yang ini saya nak minta kerajaan teruskan apa ini untuk manfaat semua rakyat yang ada di Pendang ini, tak kira bangsa, kerana ini melibatkan kos dan juga rakyat di kawasan Pendang ini semuanya rakyat-rakyat yang menoreh getah dan sawah padi.